Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Melissa Yohanis dalam ringkas 10 pagi. Dakwaan kartel haji adalah tidak benar dan tidak berasas sama sekali. Ini kerana mana-mana syarikat boleh memohon menjadi pengelola jemaah haji PJH berlesen di bawah Lembaga Tabung Haji TH. Demikian tegas Pengarah Eksekutif Haji TH Datuk Seri Said Saleh Said Abdul Rahman. Beliau yang juga Ketua Rombongan Haji Malaysia berkata mana-mana syarikat pelancongan boleh memohon untuk menjadi PJH berlesen dan akan dipilih secara tahunan setelah memenuhi syarat-syarat ditetapkan. 9 juta akaun pengguna domestik di negara ini dikecualikan daripada membayar pelepasan kos tidak seimbang ICPT. Menteri Tenaga dan Sumber Asli Datuk Sri Taqiyuddin Hassan berkata pengecualian itu menyebabkan kerajaan menanggung kos tambahan sebanyak RM5.8 bilion daripada RM7 bilion kos penjanaan elektrik bagi Januari hingga Jun tahun ini. RM1.2 bilion lagi diagihkan kepada industri. Kos tambahan tersebut yang antaranya membabitkan pembelian arang batu dan gas sepatutnya ditanggung pengguna. 80% kluster kes jangkitan saluran pernafasan iaitu penyakit seperti influenza ILI dan jangkitan saluran pernafasan atas URTI yang dilaporkan di Johor melibatkan institusi pendidikan. Demikian menurut pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan dan Perpaduan Johor, Ling Tian Sung. Secara keseluruhan, lebih 1,300 kes jangkitan saluran pernafasan telah dilaporkan di negeri berkenaan. Ini berbanding 574 kes pada tahun lepas. Twitter menyaman Ketua Pegawai Eksekutif Tesla Elon Musk kerana melanggar kontrak $44 bilion untuk membeli firma teknologi itu. Pada masa sama, menggesa mahkamah di Delaware, Amerika Syarikat memerintahkan orang terkaya di dunia itu melengkapkan pembeliannya seperti dipersetujui. Twitter dalam tuntutan mahkamah menyifatkan tindakan Musk hanya mahu melarikan diri dari kontrak yang ditandatanganinya secara bebas. Jurgen Klopp menyifatkan kekalahan 0-4 Liverpool kepada Manchester United dalam aksi persahabatan pramusim malam tadi sebagai permulaan buat The Reds. Malah menganggap ia sebagai proses pembelajaran buat sebahagian pemainnya. Sementara itu, Erik ten Hag berpuas hati selepas bermula dengan sempurna sebagai pengurus baharu United. Dia yakin telah mula membina pasukan dengan dibarisi pemain yang bagus. Manchester akan menuju ke Australia untuk perlawanan pramusim seterusnya. Sekian berita yang disunting oleh Siti Nur Ain Abdullah dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.